Saudara, berkuat kuasa Januari depan, kadar tambang bot dari Pulau Tioman ke terminal JT Teluk Gading dekat Tanjung Gemuk diturunkan daripada RM60 kepada RM20. Menteri Besar Pahang Datuk Sri Wan Rusdi Wan Ismail berkata penurunan sehingga 60% itu dibuat selepas mengadakan pertemuan dengan penduduk pulau berkenaan. Saya sempat mengkaji sekejap, berbincang dengan Pegawai Kewangan Negeri. Implikasi kewangan, kalau saya sekiranya saya mengumumkan pengurangan harga daripada RM60 kepada RM20. Dan ianya hanya melibatkan implikasi kewangan kepada kerajaan negeri RM500,000 saja. Jadi saya terus mengumumkan supaya harga bot diturunkan kepada RM20. Bakinya ditanggung oleh kerajaan negeri. Beliau berkata demikian selepas mengadakan pertemuan dengan komuniti nelayan di Kampung Jawa di Rompin.